Au, ya wow, ah, dengar, dengar. Very nice. Very nice. Pepu. Ah, beautiful. Sipu. Sipu mah. Namchi. Yahoo, namchi. Ah, very nice. Papu. Daya, daya. Pipu. Pipu. Ah, very nice. Very nice. Namchi. Itu. Dami. Yo, Pipro. Chuan. Lupa. Dua. Chayo. Very beautiful. Chayo. Arnolfo, Napchi. Amchi. Wang Chuang. Yang Chu. Tamchi. Tamchi, very nice.